Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk I Sisa Mudah Alih. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk I Sisa Mudah Alih ini terdapat pada muka surat 156 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 5 diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini Standard pembelajaran pada hari ini iaitu 5.3.3 memahami dan membina ayat aktif dan ayat pasif mengikut konteks Objektif pembelajaran pada hari ini iaitu pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat menjelaskan dan membina sekurang-kurangnya tiga ayat aktif dan tiga ayat pasif mengikut konteks mengenai isi samudah alih. Kedua, mencatat sekurang-kurangnya tiga kata kerja aktif dan tiga kata kerja pasif berdasarkan ragam ayat yang dibaca, dilihat dan didengar mengenai I Sisa Mudah Alih ke dalam bentuk grafik. Kriteria kejayaan pada hari ini iaitu murid berjaya menjelaskan dan membina sekurang-kurangnya tiga ayat aktif dan tiga ayat pasif mengikut konteks mengenai I Sisa Mudah Alih. Kedua, murid berjaya mencatat sekurang-kurangnya tiga kata kerja aktif dan tiga kata kerja pasif berdasarkan ragam ayat yang dibaca, dilihat dan didengar mengenai isi samudah alih ke dalam bentuk peta dakap. Murid-murid, apakah kesan buruk sisa elektronik terhadap kesihatan manusia? Ya, tentu banyak kesan buruk sisa elektronik ini terhadap kesihatan manusia. Murid boleh lihat maklumat yang telah cikgu Afan kongsikan di sini mengenai kesan kandungan sisa elektronik terhadap kesihatan manusia. Kerana bahan-bahan elektronik seperti telefon bimbit, telefon pintar, radio, televisyen, komputer, tablet dan apa-apa sahaja barang elektrik sebenarnya mengandungi bahan-bahan yang berbahaya seperti yang murid dapat lihat di situlah ada plumbum, ada merkuri, ada kadmium, ada barium, kromium, plastik dan juga berilium bahan-bahan ini sebenarnya membahayakan kesihatan manusia yang boleh menyebabkan penyakit aa, seperti murid dapat lihat di situ lah kerosakan kronik kepada otak dan pernafasan serta kerosakan jantung, hati dan limpa dan aa, boleh menyebabkan penyakit kulit aa, ataupun kanser paru-paru boleh terjadi. Aa, jadi di sini bahan-bahan tersebut memang membahayakan kesihatan manusia dan bahan-bahan sisa elektron ini perlulah dikitar semula dengan cara yang terbaik. Ha. Bukan bahan-bahan ini sahaja yang boleh menyebabkan kerosakan pada anggota badan manusia, malahan boleh menjejaskan dan boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar. Ha, pastinya alam sekitar yang berada di sekeliling kita akan mudah tercemar dengan pembuangan bahan-bahan yang berbahaya seperti ini. Oleh itu, kita tidak boleh membuang barangan sisa elektronik ini sewenang-wenangnya dan perlu dikumpul dan diuruskan dengan cara yang terbaik. Lihat maklumat di sebelah kanan itu menunjukkan kempen Isisa di Miri berjaya kumpul sebanyak 6.3 tan peralatan elektrik. Ha, pastinya peralatan elektrik yang tidak digunakan lagi ini dikumpulkan untuk dikitar semula dengan cara yang terbaik. Ha, pastinya baguslah mereka ini, masyarakat di Miri Sarawak tersebut Memupuk masyarakat untuk memberi kesedaran agar menjaga alam sekitar supaya tidak tercemar dengan bahan-bahan yang berbahaya ini. Lihat gambar yang di bawah ini menunjukkan tempat pengumpulan barangan iaitu sisa elektronik. Tentunya tempat tersebut diletakkan di mana-mana sahaja yang bersesuaianlah supaya masyarakat yang berada di kawasan itu mudah untuk meletakkan barangan sisa elektronik yang tidak lagi digunakan ke dalam tempat tersebut oleh itu diharapkan murid-murid mestilah menguruskan sisa elektronik ini dengan bijak supaya tidak menjejaskan kesihatan manusia dan juga boleh mencemarkan alam sekitar. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita memahami ayat aktif di sebelah ini. Apakah itu ayat aktif murid-murid? Ayat aktif ialah ayat yang mengandungi kata kerja ...yang mengutamakan subjek asalnya. Jadi di sini, murid dapat lihat contohnya. Afifi memelihara alam. Di sini, Afifi merujuk kepada subjek asalnya... ...ataupun pelakulah. Ha, subjeknya iaitu Afifi. Kemudian diikuti dengan memelihara. Memelihara ini merupakan kata kerja aktif. Dan memelihara ini... Murid-murid, mari kita memahami ayat aktif di sebelah ini. Apakah itu ayat aktif murid-murid? Ya, ayat aktif ialah ayat yang mengandungi kata kerja yang mengutamakan subjek asal. Jadi di sini, dalam struktur ayat yang biasa mestilah terdiri daripada konstituen subjek dan diikuti dengan konstituen predikat. Jadi di sini kita lihat contoh yang telah diberikan. Afifi memelihara alam. Afifi bertindak sebagai subjek dan berada dalam konstituen subjek. Ha, maksudnya subjek itu ialah pelaku ataupun orang yang melakukan sesuatu. Ha. Jadi, kita lihat memelihara merupakan kata kerja aktif. Jadi di sini memelihara berada dalam konstituen predikat iaitu Kata kerja. Kemudian, alam sebagai objek. Ha, oleh itu, kata kerja aktif mestilah diikuti dengan objek. Ha, tolong ingat ya, kata kerja aktif perlu diikuti dengan objek. Jadi, kita lihat contoh ayat aktif di bawah itu dalam bentuk peta pokok yang telah Cikgu Afan sudah sediakan ayat aktif terbahagi kepada dua iaitu ayat aktif transitif dan ayat aktif tak transitif seperti yang telah dijelaskan tadi kata kerja aktif memerlukan objek ataupun diikuti dengan objek jadi di sini murid dapat lihat contoh ayat amin membasuh basikalnya yang kotor jadi di sini amin sebagai subjek dan predikatnya iaitu membasuh. Membasuh sebagai kata kerja aktif. Kata kerja aktif perlu diikuti dengan apa, murid-murid? Ya, diikuti dengan objek. Objeknya apa? Ya, objeknya basikal. Mudah kan, murid-murid? Seterusnya, Puan Chan memotong bawang di dapur. Jadinya di sini, murid-murid dapat lihat Puan Chan memotong bawang di dapur mempunyai penggunaan kata kerja aktif iaitu memotong. Memotong apa murid-murid? Ha, jadi di sini memotong perlu diikuti dengan objek. Ha, perlu diikuti dengan objek iaitu bawang. Ha, jadi murid-murid dapatlah memahami Puan Chan ini sebagai subjek memotong sebagai predikat iaitu kata kerja aktif dan bawang ini sebagai objek. Seterusnya, ayat yang C. Cik Surya menggantung langsir di biliknya. Ha, jadi, bermula dapat lihat di situ. Menggantung. Ya, menggantung ini merupakan kata kerja aktif, transitif dan memerlukan apa murid-murid? Ya, sudah tentu memerlukan objek. Objeknya apa? Ya, objeknya langsir. Jadi, Cik Surya merupakan subjek ha, yang berada di konstituen subjek. Kemudian menggantung, merujuk kepada predikat. Ya, ataupun berada di konstituen predikat. Ha, jadi, di sini Menggantung sebagai kata kerja aktif transitif dan langsir merujuk kepada objeknya. Kemudian kita lihat di sebelah kanan itu ayat aktif tak transitif. Maksudnya di sini ayat aktif tak transitif menggunakan kata kerja aktif tak transitif. Maksudnya tidak memerlukan objek. Nah, berbanding tadi ayat aktif transitif perlukan objek. Kalau ayat aktif tak transitif tak perlukan objek. Ha jadi kita lihat contoh yang pertama, adik melompat keriangan kerana dia mendapat hadiah. Ha jadi di sini murid-murid dapat lihat melompat. Melompat ini ialah kata kerja aktif tak transitif. Maksudnya tidak memerlukan objek. Keriangan ini bukan objek. Jadi adik sebagai subjek, predikatnya iaitu melompat. Seterusnya, ayat yang B, Encik Mohsin berehat di bawah pokok. Jadi di sini berehat merujuk kepada kata kerja aktif tak transitif kerana tidak memerlukan objek. Jadi Encik Mohsin sebagai subjek, berehat sebagai predikat iaitu kata kerja aktif tak transitif. Kemudian Pak Cik Yunus menyanyi di atas pentas. Jadi di sini menyanyi merupakan kata kerja aktif tak transitif. Maksudnya tidak memerlukan objek. Jadi Pak Cik Yunus sebagai subjek menyanyi sebagai predikat iaitu kata kerja aktif tak transitif. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami ayat aktif ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita memahami ayat pasif di sebelah ini. Apakah itu ayat pasif? Ayat pasif ialah ayat yang mengandungi kata kerja yang mengutamakan objek asal sebagai subjek baharu. Murid-murid dapat lihat di situ contoh ayat pasif, alam disayangi Afifi. Lihat di situ, alam bertindak sebagai objek, disayangi kata kerja pasif dan Afifi sebagai subjek. Untuk pengetahuan murid-murid, Ayat pasif ini terbentuk daripada ayat aktif. Kita lihat contoh ayat aktifnya. Sebelum ditukarkan menjadi ayat pasif, lihat di situ sebelah kanan. Afifi menyayangi alam. Afifi sebagai subjek ataupun pelaku, menyayangi sebagai kata kerja aktif dan alam sebagai objek. Jadinya di sini, murid-murid dapatlah perhatikan perbezaan ayat pasif dan juga ayat aktif. Adanya perbezaan iaitu kedudukan subjek dan juga objek dan juga penggunaan kata kerja. Jadi di sini kita meneliti terlebih dahulu ayat pasif. Ayat pasif di sini objek berada di mana? Ya, berada di hadapan ayat. Dan subjeknya di mana? Ya, subjeknya berada di belakang ayat. Dan apakah kata kerja yang digunakan dalam ayat pasif? Ya, tentunya kata kerja pasif digunakan dalam ayat pasif. Kita lihat ayat aktif pula. Kita mahu melihat perbezaannya di sini. Afifi, iaitu subjek mestilah berada di mana? Mestilah berada di hadapan ayat dan objek itu mestilah berada di belakang ayat. Dan dalam ayat aktif ini mestilah menggunakan kata kerja aktif, iaitu menyayangi. Jadi di sini murid-murid dapatlah melihat perbezaan antara ayat pasif dan juga ayat aktif. mudahkan murid-murid untuk mengetahui perbezaan antara ayat pasif dan ayat aktif iaitu perubahan kedudukan subjek dan juga objek serta penggunaan kata kerjanya. Kita lihat contoh ayat pasif yang lain di bawah itu. Okey, kita lihat yang A, bunga itu dihadiahi oleh dia. jadi di sini dalam ayat pasif ini adanya penggunaan kata ganti nama diri yang ketiga iaitu dia. Jadi di sini tiada sebarang masalah untuk kita menulis ayat pasif. dihadiahi oleh dia, dimakan oleh baginda, diambil oleh mereka. Jadi di sini dia, mereka, baginda merujuk kepada kata ganti nama diri ketiga. Lihat penerangan yang telah Cikgu Afan jelaskan dalam kotak berwarna biru. Kata ganti nama diri ketiga boleh menggunakan imbuhan di pada kata kerja berserta dengan kata sendi oleh atau imbuhan di dihubungkan dengan kata kerja dalam ayat pasif ha, seperti yang murid lihat di situlah dihadiahi oleh dia ha kan jadi sini dihadiahi hadiah merujuk pada kata dasarnya hadiah dan di tambahkan dengan imbuhan di menjadi kata kerja pasif ha dihadiahi oleh dia ha dia merujuk pada kata ganti nama diri ha kata ganti nama diri yang ketiga seterusnya kita lihat B dan C pula ada perbezaan antara B dan C di situ iaitu bunga itu saya gubah bangku itu kamu buat perbezaannya ha, di sini yaitu penggunaan kata ganti nama dirinya. Okey. Untuk yang A, adanya penggunaan kata ganti nama diri ketiga. Untuk yang B, kata ganti diri pertama. Untuk yang C, adanya kata ganti nama diri kedua. Iaitu yang B tadi saya, yang C kamu. Lihat di situ. Penerangan yang telah Cik Afan jelaskan di sebelah kanan itu, Kata ganti nama diri pertama dan kata ganti nama diri kedua tidak boleh menggunakan imbuhan di pada kata kerja ha berserta dengan kata sendi oleh atau imbuhan di disambungkan dengan kata kerja dalam ayat pasif. Lihat di situ. Bunga itu saya gubah. Itu betul. Yang tidak betul ataupun yang salah bunga itu digubah oleh saya. Ah ha, tak boleh ya sebab cikgu Afan dah terangkan tadi kata ganti nama diri pertama tidak boleh ditambahkan imbuhan di dalam kata kerja iaitu gubah. Ah ha, gubah di situlah. Ah ha, gubah tidak boleh dijadikan sebagai digubah. Mestilah saya gubah. Seterusnya, si bangku itu kamu buat. Ah ha, kamu ini merujuk pada kata ganti nama diri kedua. Ah ha, tidak boleh Ditambah imbuhan di pada kata kerja, buat. Ha. Dibuat kamu tak boleh. Ha. Sepatutnya kamu buat. Ha. Faham ya, murid? Mudah saja untuk memahami. Bagi pembinaan, ayat pasif dengan menggunakan kata ganti nama diri. Seterusnya, kita lihat yang C. Pasu bunga itu tersepak oleh kakak. Dalam ayat ini adanya penggunaan kata kerja pasif iaitu tersepak. Ha, lihat di situ juga pasu merujuk kepada objek. Objek di sini mestilah dibawa di hadapan ayat dan kakak itu subjek mestilah berada di belakang ayat. Terlihat yang di Aiman kehujanan sewaktu pulang dari sekolah. Ha, jadi di sini merujuk kepada kehujanan sebagai kata kerja pasif maksudnya sudah berlakulah. Ha, maksudnya Aiman itu terkena hujan. Ha, okey. Faham ya murid-murid? Bagi ayat pasif ini diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid Mari kita membaca teks ceramah mengenai isi sah mudah alih dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah murid-murid, marilah kita bersama-sama untuk membaca teks ceramah ini dengan sebutan dan intonasi yang betul. Afifi dan rakan-rakan mendengar ceramah semasa perjumpaan mingguan Kelab Lestari Alam di sekolah. Selamat sejahtera murid-murid. Saya akan menyampaikan ceramah tentang e-sisa mudah alih. Banyak maklumat akan saya kongsikan dengan kamu. Program ini adalah untuk memberi kita kesedaran tentang kepentingan pelupusan e-sisa mudah alih secara mesra alam. Telefon bimbit, telefon pintar, tablet dan aksesorinya perlu dikitar semula dengan cara yang betul isi sisa mudah alih ini perlu kita serahkan kepada pengumpul selain itu kita juga digalakkan untuk membaik pulih peranti mudah alih secara selamat dengan amalan ini aktiviti perlombongan bahan baharu dapat kita kurangkan komponen berbahaya yang boleh menjejaskan kesihatan akan terhindar kita perlu berazam untuk menjaga alam sekitar bagi menyelakkan pencemaran. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah pun membaca teks ceramah mengenai Isisa Mudah Alih. Oleh itu dapatlah kita fahami bahawa Barangan elektrik yang tidak lagi digunakan perlu diuruskan dengan sebaiknya. Antara contoh barang elektrik seperti telefon bimbit, telefon pintar, tablet dan aksesorinya, mungkin ada barangan elektrik seperti televisyen, radio maupun mesin pengisar di dapur yang tidak lagi digunakan mestilah ditempatkan di satu tempat yang khusus untuk dilupuskan dengan cara yang terbaik dan selamat. Oleh itu, bahan-bahan ini sebenarnya boleh menjejaskan kesihatan manusia dan juga boleh mencemarkan alam sekitar. Oleh itu, sekiranya murid-murid mempunyai barang-barangan elektrik yang tidak lagi digunakan, mestilah dihantar ke tempat pelupusan yang sebaiknya lah untuk mengelakkan perkara yang tidak diingini berlaku diharapkan murid-murid dapatlah memahami maklumat ini dengan sebaiknya. Seterusnya, mari kita mengenal pasti ayat aktif dan ayat pasif yang terdapat dalam teks ceramah mengenai isi mudah alih di sebelah ini. Baiklah murid-murid, sebentar tadi kita telah pun membaca teks ceramah dan kini pula kita perlu mengenal pasti ataupun mengecam ayat aktif dan juga ayat pasif berdasarkan teks ceramah tersebut. Lihat ayat yang pertama di sini, saya akan menyampaikan ceramah tentang isi sa mudah alih. Ayat ini ayat aktif kerana ayat ini menggunakan kata kerja aktif iaitu menyampaikan. Seterusnya, ayat yang kedua, banyak maklumat akan saya kongsikan dengan kamu. Ayat ini merupakan ayat pasif. Mengapakah ayat pasif murid-murid? Ya, kerana adanya penggunaan kata kerja pasif iaitu saya kongsikan di sini. Seperti yang telah dijelaskan pada awal pembelajaran, kata ganti nama diri pertama dan kata ganti nama diri kedua tidak boleh digunakan kata kerjanya dalam ayat pasif dikongsikan oleh saya tak boleh ya murid-murid ha yang boleh seperti inilah saya kongsikan jadi kalau murid masih lagi keliru murid perlu rujuk semula slide aktiviti yang pertama pada awal pembelajaran tadi seterusnya kita lihat Program ini adalah untuk memberi kita kesedaran tentang kepentingan pelupusan sisa mudah alih secara mesra alam. Ya, ayat ini ayat aktif kerana ayat ini menggunakan kata kerja aktif iaitu memberi. Seterusnya, ayat yang lain telefon bimbit, telefon pintar, tablet dan aksesorinya perlu dikitar semula dengan cara yang betul. Ayat ini ayat pasif kerana menggunakan kata kerja pasif iaitu dikitar. Seterusnya, ayat yang lain. Isi sisa mudah alih ini perlu kita serahkan kepada pengumpul. Ayat ini ayat pasif kerana menggunakan kata kerja pasif iaitu kita serahkan. Seperti yang dijelaskan pada awal pembelajaran tadi, kata ganti nama diri pertama dan kata ganti nama diri kedua tidak boleh dijadikan ayatnya dalam ayat pasif seperti diserahkan oleh kita. Ha, tak boleh. Yang boleh seperti inilah. Kita serahkan. Kita ini merujuk kata ganti nama diri pertama. Jadi, murid bolehlah rujuk semula slide aktiviti pertama pada awal pembelajaran tadi sekiranya masih keliru. Seterusnya, selain itu, kita juga digalakkan untuk membaik pulih peranti mudah alih secara selamat. Ha, jadi di sini ayat ini merujuk kepada ayat pasif kerana adanya penggunaan kata kerja pasif iaitu digalakkan. Ha. Seterusnya kita lihat ayat yang lain. Dengan amalan ini, aktiviti perlombongan bahan baharu dapat kita kurangkan. Ha jadi di sini ayat ini merujuk kepada ayat pasif kerana adanya penggunaan kata kerja pasif iaitu kita kurangkan. Ha seperti yang Cikgu jelaskan tadilah samalah. Kita ini kata ganti nama diri pertama tak boleh menjadi dikurangkan oleh kita. Yang boleh kita kurangkan. Faham ya murid-murid? Seterusnya, komponen berbahaya yang boleh menjejaskan kesihatan akan terhindar. Jadi di sini ayat ini merujuk ayat aktif kerana menggunakan kata kerja aktif itu menjejaskan. Dan seterusnya, kita perlu berazam untuk menjaga alam sekitar bagi mengelakkan pencemaran. Ya, ayat ini merujuk kepada ayat aktif kerana menggunakan kata kerja aktif iaitu berazam. Mudah kan murid-murid? Diharapkan murid-murid dapatlah memahami ragam ayat iaitu ayat aktif dan juga ayat pasif dalam teks ceramah ini dengan sebaiknya Baiklah murid-murid, mari kita membaca dan menjelaskan gambar di sebelah ini dengan menggunakan kata kerja aktif dan kata kerja pasif yang sesuai. Baiklah murid-murid, kita bersama-sama untuk menjelaskan gambar ini dengan menggunakan kata kerja aktif maupun kata kerja pasif yang sesuai. Kita lihat terlebih dahulu gambar yang pertama ini menunjukkan Seorang lelaki yang sedang menyampaikan ceramah di hadapan murid-murid dan di situ adanya maklumat yang telah disediakan iaitu mendengar ceramah. Mendengar ceramah ini merupakan adanya penggunaan kata kerja aktif. Kata kerja aktifnya iaitu mendengar. Oleh itu kita boleh menambahkan maklumat lain untuk kita menjelaskan gambar tersebut dengan menggunakan kata kerja yang sesuai. Oleh itu Cikgu Afan telah pun membantu murid-murid dengan menyediakan beberapa maklumat mengenai penggunaan kata kerja aktif dan juga kata kerja pasif berdasarkan gambar-gambar tersebut. Ha, jadi di sini kita lihat maklumat yang lain memberi tumpuan Siapakah yang memberi tumpuan? Tentunya murid-murid di situ. Memberi tumpuan ini merujuk kepada kata kerja aktif. Ha, seterusnya memberi kesedaran. Siapakah yang memberi kesedaran? Tentunya tidak lain dan tidak bukan penceramah tersebutlah yang memberi kesedaran. Ha, di sinilah dapat juga kita fahami memberi kesedaran adanya penggunaan kata kerja aktif iaitu memberi. Kemudian di atas itu menyampaikan ceramah. Siapakah yang menyampaikan ceramah? Ya, tentunya penceramahlah. Kalau murid hendak meletakkan nama penceramah tersebut pun boleh. Ha, contohnya Encik Nizam ke Dr. Nizam ke. Okey, ha sesiapa sahaja yang sesuai lah di situ. Kan? Ha mestilah namanya lelaki sebab penceramahnya lelaki. Ha menyampaikan ceramah ini adanya penggunaan kata kerja aktif iaitu menyampaikan. Seterusnya, gambar yang kedua di sini. Yang, yang di tengah itu, adanya maklumat yang telah disediakan bertanya soalan. Siapakah yang bertanya soalan? Tentunya di sini, murid-murid lah. Kalau murid hendak menghususkan nama murid tersebut, seperti Afifi ke, Dinesh ke, yang sesuai sajalah di situ pun boleh. Ha, kemudian, sebelum itu bertanya soalan ini merupakan kata kerja aktif. Ha. Seterusnya, kita lihat lagi maklumat tambahan yang telah cikgu Afan nyatakan di sini iaitu diberi peluang. Ha. Siapakah yang diberi peluang di sini? Ya, tentunya Afifi diberi peluang oleh siapa? Ha, oleh penceramah itu untuk bertanya soalan. Ha. Jadi, di sini ha, diberi peluang diberi peluang oleh, bolehlah kita nyatakan di sini sebagai kata kerja pasif. Ha. Oleh itu, kita lihat maklumat yang di atas itu dijawab oleh penceramah. Kita lihat di situ, dijawab oleh penceramah ini merupakan kata kerja pasif. Ha. Jadinya di sini, kata kerja pasif ini pastinya ada penggunaan di iaitu imbuhan di dalam kata kerja iaitu jawab dijawab oleh ha lihat di situlah seperti yang telah cikgu Afan jelaskan pada awal pembelajaran tadi seterusnya kita lihat gambar yang ketiga di sebelah kanan itu adanya maklumat mengenai difahami oleh Afifi ha jadi apakah yang difahami oleh Afifi tentunya ceramah tadilah. Ha. Kemudian, sebelum itu difahami ini merujuk kepada kata kerja pasif. Ya. Yeah. Seterusnya, maklumat yang terakhir mengucapkan terima kasih. Siapakah yang mengucapkan terima kasih? Tentunya, Afifi yang mengucapkan terima kasih kepada dot dot dot. Ha. jadi di sini, mengucapkan terima kasih merujuk kepada penggunaan kata kerja aktif mudahkan murid-murid untuk memahami dan menjelaskan ketiga-tiga gambar ini dengan menggunakan kata kerja aktif dan kata kerja pasif yang sesuai dengan sebaiknya Kini, tiba masanya mari kita membina ayat aktif dan ayat pasif dengan menggunakan kata kerja aktif dan kata kerja pasif yang telah dibincangkan tadi berdasarkan gambar dalam bentuk buku tata bahasa. Tuliskannya dalam bentuk peta dakap. Baiklah, murid-murid. Untuk tugasan aktiviti yang ketiga ini, sepatutnya murid perlu membina ayat dengan menggunakan kata kerja aktif dan kata kerja pasif. Ha, namun begitu, jangan risau, Cikgu Afan telah pun membantu murid-murid untuk membina ayat tersebut. Oleh itu, untuk tugasan ini, murid perlu melengkapkan sahaja ayat ini. Ha, dengan menggunakan kata kerja aktif dan juga kata kerja pasif yang telah Cikgu Afan jelaskan tadi berdasarkan Gambar yang telah kita bincangkan tadilah dalam slide aktiviti yang ketiga tadi. Mudah kan murid-murid? Jadi, murid-murid mahu mendapatkan kata kerja aktif dan juga kata kerja pasif yang perlu murid-murid lengkapkan ke dalam ayat-ayat dalam bentuk peta dakap ini. Murid rujuklah semula slide aktiviti yang ketiga tadi dengan merujuk, gambar-gambar yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Mudahkan murid-murid diharapkan murid-murid dapatlah menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam sesi pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.